Puan, ada mission lagi ke tuan? Kita akan ada untuk ke ni eh. Sekejap saya tengok, Mana kita tu? ke Hamada eh. Baik Mungkin di tuan. situ kita perlukan, kita akan tengok strategi apa yang kita perlu cuba. Baik Kita tuan. ke Hamada, Hot Pursuit. Ready Hamada satu semua? kali tuan. Okay. Ai Ready. tuan. Kita akan Ready? gerak dalam ke Hot Pursuit di Hamada. Jumpa di sana. Baik Sniper. tuan. Ai. Sedia. Stand. Hot. Jangan lebih-lebih. Jangan lebih-lebih. Maafin saya tuan. Bak sini, rokok batang. Dah, tuan buka mulut. Ah. Nak bakar, saya bakar, nyalakan bakar. Guna, nak saya nyalakan guna pistol ke tuan? Guna itulah sniper, sniper. Sniper eh, ke tuan diri eh? Ke tuan nak saya hidupkan rokok tuan guna saya punya pistol? Boleh. Boleh tuan lah. Boleh, boleh. Cepat, saya dah kemam lah ni. Saya dah kemam. Steady, steady tuan, steady, steady. S. Ngeces. Ngeces tuan. Maaf tuan, maaf tuan. Hamada tuan, training ni tuan. Kita ada satu tank eh. Dua tank, tiga tank. Oh, tank tu tak siap lagi. They have the skills to massively disrupt our assault. You need to eliminate every last one of them. No survivors. No survivors. I volunteered you for this operation because I know you're the best there is. This one matters, team. Kita try sama macam tadi. Tengok macam mana. Good luck and Godspeed. Kita try sama macam tadi. Cuma mungkin saya akan pakai anti-mine juga lah. Sebab Atiman satu pun dah cukup untuk pecahkan satu tank. Okay, saya ready. Sebentar tuan, sebentar tuan. Okay, saya equip dulu apa yang perlu. Saya nak pakai kapak. Bom Panzer Force, saya ada anti-tank 2. Macam mana? Baik tuan. Okay, saya dah ready. Sebentar tuan. Sekejap. Saya nak tukar skin dulu tuan. Wah, ada Sila. Skin eh. Saya cuba. Oh, tank saya apa ni? Oh, saya ada mine. Mantap tuan. Bom bom. Okay, ready? Okay. Sebentar. Customize. Saja nombor awak berapa eh? Nampak muda lah. Saya masuk askar ni umur 12 tuan. Ya tuan. Askar apa tu? Rahsia tuan. Tak boleh bagi tahu. Okey. Okey. Tengok rahsia. Terima. Rahsia. Apa-apa ready je. Baik tuan. Okey sudah tuan. Mantap bukan? Eh, baju sama pula tuan. Tidak. Saya tukar baju kejap. Mantap tuan. Kasih ons tuan. Okay, kasih ons. Okay. North Africa is a strategic position for all our forces. Ni patutnya sniper tuan. Salah tuan. Sniper kenapa? Tuan. Kita kaki langgar kan? Langgar tuan, langgar. Ada apa-apa nak cakap dulu ke? Oh, belum. Tuan. Briefing tuan. Apa kita kena buat? Okay, saya di atas. Sekejap. Jauh sangat tuan, jauh sangat. Sekejap, saya nak di atas batu ni. Okey. Sekejap. Okey. Oh, nampak belah kanan kita ada 456 meter ke hadapan. Tuan. Kiri baik. Okey. Kiri tuan. Daripada kiri, tuan. Apa yang headquarters dah beritahu kita dekat map, kita ada tank. Dekat M. Baik tuan. Dekat M. Baik tuan. Buka map. Baik tuan. Okay, kita ada tank satu, kita ada mortar satu, kita ada tank yang berbentuk katak ya, bukan katak, turtle ya, yang paling hujung sekali. Itu kita punya restricted area, kita tak boleh pergi situ ya. Okay, kita akan settlekan satu persatu sebelah depan kanan kita ni. Kita ada satu bangunan yang kita boleh pecahkan sebenarnya ya. Baik tuan. Okay. Gerak! Gerak ya tuan? Baik tuan. Gerak. Baring! Baring tuan. Okay, baik tuan. Okay. Kita akan ready ya.
Okay, spotted. Mana? Mana tuan? Saya punya mark. Sniper? Oh, kita tak ada sniper tuan. Saya sniper tuan. Okay, sniper dia. Tempat, sniper. Yep. Tempat prepet. Bagi aran. Shoot to kill, prepet. Shoot to kill. Tak mati tuan. Tak apa, saya sambung. Kanan tuan. Satu mati. Dua mati. Settle tuan. Tiga mati. Teruskan. Ambil apa yang perlu. Saya cover tuan, saya cover. Nice. Tuan boleh naik kereta tuan. Kita akan naik seorang satu, kita akan lumba siapa dapat 21. Baik tuan. Lumba tuan eh. Lumba. Paket. Okay, sini ada saya ambil sniper tuan. Mana yang paling laju tuan? Style lah. Okay, kita akan naik kereta seorang satu eh. Amo tuan, amo. Mana amo tadi tuan? Ready? Sebentar. Satu line. Mantap. Okay, kita akan cari rumah yang ada pangkah, kita rompak rumah tu. Jom. Mantap. Okay, tank ni boleh naik tak? Kalau boleh naik, saya nak naik dah. Betul tuan. Boleh naik ke tuan? Tak boleh. Jangan. Jom. Baik tuan. Gerak. Mari tuan. Kita akan ke motor yang pertama untuk betulkan motor tersebut eh. Mantap tuan. Masih on. Tuan! Okey tak tuan? Okey. Tuan. Mantap tuan. Trish. Kita balik. Kita akan naik atas untuk setelkan ni motor dulu. Tak. Motor terlebih dahulu. Mana motor tu? Tak nampak tuan. Depan tu tuan. Oh, depan saya. Okey, kita setelkan. Bukan settle tuan. Ini kita boleh tembak tuan. Oh, boleh. Tuan tak boleh pegang motor. Tuan yang akan rapat dengan motor. Okey. Okey, kamu tuan. Try dulu. Kamu try dulu. Wow. Ke kanan, tak, tembak tuan. Ke kanan sikit. Ke kanan lagi. Tak nak tuan. cuba. Prepet. Sila, prepet. Tembak ke kanan. Kanan lagi. Tembak. Siapa tak boleh, siapa tak boleh gerak, patut tembak. Ke kiri pula, kanan ke kiri. Kiri pula. Okey, tembak. Yang tuan, ni elok kenapa, lah. Kenapa elok ni tuan? Tak tahu. Okey, kita akan naik satu lah, kita akan naik satu kereta. Baik tuan, mari. Duduk belakang untuk tembak. Baik tuan. Seorang lagi duduk sebelah. Alright. Okey, kita akan bergerak menuju ke depan. Tak. Tanpa buang masa lagi eh. Menuju ke hadapan. Prepet. Baik tuan. Yes. Baca doa. Yes, Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay. Amin tuan. Sabar. Saya lupa. Oh, saya tak dapat jalan. Okey. Ya tuan, kasi on lah. Okey, sekejap. Okey, kita akan stop kat sini. Kita akan stop kat sini. Kau turun. Baik. Siapa nak peluru? Oh. Boleh bom, saya boleh bom. Fire in the hole. Grenade out. Oh, makin terang lah. Baik tuan. Attack je makin kurang eh tuan. Oh, betul. Sajen ikut saya. Mana tuan? Baik tuan. Sajen. Cepat sajen, duduk belakang. Angkat sebentar, tuan. Machine gun. Sebentar, tuan. Angkat machine gun. Kasih on tuan, okay. Kasih on. Settle. Lagi. Settle, depan tu. Sajen. Ciao tuan. Turun. Panas tuan. Mantap tuan. Sekejap, saya tukar kereta. Okey tuan. Saya tukar kereta. Saya langgar dia. Langgar dia. Oh. Dingin. Okey. Kita akan settlekan semua benda yang ada kat sini. Kita tak nak satu apa pun yang tinggal. Okey.
Contohnya tepi saya aja, tepi saya aja. Oh, oi, kapal terbang, kapal terbang. Kapal terbang. Wow. Cari entai go. Tadi tempat tadi tu. Hentai eh, go. Cepat. Okey, tembak dia. Jangan bagi dia muka eh. Dia tengah tembak saya ni. Tak boleh tuan. Tak boleh tuan. Tapi bagi saya, awak tak cukup ilmu di dada. Jangan berani nak pegang benda-benda macam tu. Tapi bagi saya, Awak dada, pergi dada tarik. Awak pergi tarik dia punya perhatian. Alright. Tuan eh. Tuan, sini banyak motor tapi tak boleh pakai tuan. Sekejap, saya tengah tunggu dia ni. Mana dia? Sini dah baru datang ni. Dia tak ada dalam saya punya side eh. Tolong tarik dia ke depan saya. Turun ke bawah sikit, Cepatlah. Wow. Oh, saya mati. Oh. Tidak. Tak ada bazooka ke? Eh, dia meletup. Wah. Keren banget. Keren. Okay, jom. Kita akan gerak ke depan. Sudah naik. Sebentar. Kita akan tuan, ke... Saya boleh reki tempat tuan. Okay, 500 meter ke depan eh. Okay, gerak. Terus. Ayuh. Saya akan tengok orang. Sila tengok yang depan, 500 meter ke depan ada apa. Tuan, sebentar. Eh, hey, minyak habis ke? Tak. Habis? Saya dah masuk gear. Tak boleh masuk tuan. Hai, budak hitam ni. Awak jangan resist lah. Kita askar, kita kena hormat. Okey, hormat. Ya tuan, kita maafkan. Okey, 200 meter lagi untuk peperangan. Apa-apa, jangan berhenti. Saya boleh tembak semua. Kalau tak cukup ilmu di dada, jangan masuk askar. Tolol angin. Okey, terus. Mantap. Apa ni tuan? Okey, waiting for squad member. Get ready. Motor tuan, saya standby. Okay. Motor saya punya makanan lah. Mantap. Oh inilah entaite bodoh. Entaite. Try. Semua ada satu. Kita lolkan. Tuan, saya try. Itu apa tu? Oh ni pistol tuan. Entaite. Bukan motor tuan. Ni entaite ni. Oh. Woo. Ui. Meletup tau lol. Macam mana nak pulang ke keluarga sekarang? Sekejap, sabar. Kita akan pergi ke arah ni dulu. Ni, flag gun. Survive oh. Until extraction drive. Okay. Baik tuan. Anda faham ni lah. Kapal terbang, Tembak. Mana tuan? Eh, saya punya marker. Jap. Saya nak ambil peluru dia jap. Terus. Jangan bagi buka. Mantap tuan. Settle. Helikopter, kapal terbang, kasi settle lah. Jangan bagi dia muka. Saya tembak dia punya pilot jap. Adoi. Wow. Wow. Mantap tuan. Belakang awak. Belakang saya tak rasa pun tuan. Ada. Oh shit, saya perlukan
Ni ya, heal heal. Saya perlukan heal. Heal lah tuan. Saya tak ada heal, saya ada perlu dua. Okay. Tembak. Kau terbang. Saya dah nak koroy tadi. Tembak tuan. Sebentar tuan. Saya tak nampak tuan. Hey. Sekejap. Cool down. Oh. Sekejap. Oh, lari dulu. Makan kau, sial. Come on. Ada dua, tuan. Okay. Saya tak boleh hold. Kita akan call. Tolong saya. Nak dekat mana tuan? Saya mati. Request deny. Saya mati. Jangan call bomb. Revive saya. Call. Baik tuan. Tuan sakit tuan. Ada sakit tuan. Tak apa. Lari. Sakit tuan. Tuan ni saya tekan dia. Yeah. Okay. Oh. Cuba saya tekan. Kalau lagi. Eh, ada flamethrower dekat awak tu. Mana? Sekejap, saya tembak dia. Lambat betul lari. Tidak. No. Mantap, kita menang. Tuan, saya sangat lambat ni, tuan. Eh, menang lah. Sarjan. Tuan dah asyik lupa je. Tak biasalah jadi tuan. Jangan menuangkan diri sendiri.